yang berlangsung tadi. Ya, Alif, 4 anggota tentera udara Diraja Malaysia TUDM yang terkorban dalam insiden tembakan di Kem Skuadron 330 TUDM Kota Semerahan pada Jumaat lepas dikebumikan mengikut istiadat ketenteraan. Panglima Wilayah Udara 2 Major General Datuk Syamsuddin Kasim memberitahu istiadat berkenaan adalah perancangan pihak TUDM untuk kesemua anggota yang terlibat. Major Jeneral Datuk Syamsuddin Kasim yang ditemui di Bau berharap upacara pengebumian bagi setiap mangsa berjalan lancar seperti pengebumian Allahyarham Korporal Udara Sharif Muhammad Siddiq Al-Atas Wan Sabli yang dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Melayu Seniawan Seberang 10 pagi tadi. Alhamdulillah, kita telah dapat melaksanakan upacara pengkebumian ini seawal 8:30 di rumah dan bergerak ke tanah perkuburan. Dan telah mula upacara pengkebumian di tanah perkuburan pada jam 9:30. Alhamdulillah, segalanya berjalan lancar. Allahyarham Korporal Udara Sharif Muhammad Siddiq Al-Atas, 29 tahun, meninggalkan seorang isteri dan 3 orang anak termasuk bayi lelaki berusia 2 bulan. Sementara itu, jenazah Allahyarham Korporal Udara Muhammad Ehsan Sahamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Asajaya Laut, Semerahan, kira-kira pukul 11.15 pagi. Terkejut, terduduk kami sebab benda terlalu mengejut, kami pun sik sangka lah. First ya kami baca berita, tapi kami sik tahu pun yang terlibat ya abang kami. Yang kami tahu tempat kejadiannya dekat kem abang kami. Allahyarham Korporal Udara Muhammad Ehsan Sahamat, anak keempat daripada 10 orang adik-beradik, meninggalkan seorang isteri yang kini mengandung 4 bulan anak pertama. Dua lagi anggota terkorban, mendiang Korporal Udara Ho Swee Boon dan mendiang Laskar Udara Nesli Nyabau akan disemadikan selepas proses bedah siasat selesai hari ini. Mayat mendiang Korporal Udara Ho Swee Boon akan disemadikan di tanah perkuburan Batu Lapan Pasir Ulu Lunduk, manakala mendiang Laskar Udara Nesli Nyabau akan disemadikan di Nirvana Memorial Park, Sibu. Kenal pasti permasalahan rakyat sebelum melakukan sebarang pertukaran pucuk pimpinan negara. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata ia penting kerana melibatkan projek infrastruktur yang turut memberi kesan kepada rakyat secara langsung menjejaskan ekonomi negara. Jadi saya mengharapkan apa saja keputusan yang telah dibuat oleh kajian setiap ada, kita laksanakan. Jangan ubah, yang penting ialah pastikan bagaimana kita nak menyiapkan projek untuk kebaikan negeri Sarawak khususnya dan yang memberi impak juga pada negara kita dan rakyat keseluruhan. Datuk Seri Fadilah berkata demikian dalam sidang media selepas sesi libat urus bersama kontraktor di Miri. Kerajaan Persekutuan komited memastikan peruntukan projek infrastruktur utama mencukupi selain bekerjasama dengan Kerajaan Sarawak bagi memastikan peningkatan kapasiti rantaian bekalan terlibat. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata pelbagai pelan mitigasi dan tindakan susulan berterusan sedang dilaksana di bawah seliaan Jabatan Kerja Raya Sarawak selaku pegawai penguasa projek dengan bantuan projek management consultant terhadap projek Mega Lebuh Raya Pen Borneo LPB Sarawak. Datuk Seri Fadilah berkata status pelaksanaan projek LPB Sarawak setakat ini telah mencapai 69.60% dan ia dijangka siap sepenuhnya pada September 2022. Jelasnya, tempoh projek ini menghadapi kelewatan berikutan kekangan pelbagai faktor termasuk kesan daripada Perintah Kawalan Pergerakan. Datuk Seri Fadilah berkata demikian dalam sidang media selepas sesi libat urus bersama kontraktor di Miri. Dalam perkembangan berkaitan mengulas mengenai pembangunan Jalan Link Sarawak Sabah, Datuk Seri Fadilah memaklumkan bahawa fasa pertama melibatkan lawas sehingga ke Long Loping telah dianugerahkan kepada kontraktor dengan kos lebih kurang RM1.1 bilion. Fasa yang pertama daripada lawas sehingga ke Long Loping yang tu sudah pun dianugerahkan dengan kontraktor dengan kos lebih kurang RM1.1 bilion. Itu fasa pertama.
Kemudian fasa kedua nanti daripada Long Lopeng sambung sehinggalah sehinggalah Kemiri lah, akan dilaksanakan oleh pelbagai agensi. Tambah beliau, sebahagiannya akan dilaksanakan melalui koridor tenaga di Perbaharui Sarawak dan Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Kaedah pasport akan digunakan di pasar raya dan kedai makan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia sejajar dengan pembukaan pelbagai sektor ekonomi di bawah Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 3. Dan dalam fasa ketiga, kita akan membuka sektor ekonomi kita. Umpamanya untuk pasar raya dan juga kedai-kedai makanan, kita berkenakan pasport, iaitu ada dokumen yang mengatakan bahawa anda telah memenuhi dua dos. Jadi ini kadang-kadang kita gunakan kad dan ia terpaksa diproses melalui IT. Bercakap pada sidang media selepas menghadiri sesi taklimat tertutup di Limbang, Ketua Menteri menambah kerajaan negeri akan menaik taraf kelajuan internet bagi tujuan tersebut. Saya telah mengarahkan supaya pihak SDEC akan memberikan bantuan dalam untuk menyelaraskan dan menaikkan taraf kelajuan internet supaya kita dapat memproseskan pasport ini kepada kawasan-kawasan strategik di bahagian Lembang seperti Limbang, Lawas dan juga kawasan-kawasan yang mempunyai populasi yang besar. Terdahulu, Datuk Patinggi Abang Johari turut mengadakan lawatan ke Pusat Pemberian Vaksin Dewan Suara Limbang. Bahagian Limbang kini telah mencapai imuniti kelompok dengan 88% populasi dewasa lengkap vaksinasi COVID-19. Seterusnya, kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 14 Ogos. Kebajikan penduduk terjejas ekoran pandemik COVID-19 terus mendapat perhatian pelbagai pihak menerusi sumbangan dan penyediaan keperluan asas bagi kelangsungan hidup rakyat. Tidak terkecuali penduduk di daerah Marudi yang turut mendapat bantuan berupa bakul makanan anjuran Jabatan Perpaduan Miri bersama rukun tetangga daerah Marudi. Pengerusi penganjur program #KitaBersama RTCares Daerah Marudi Saleh Bujang memberitahu penerima adalah penduduk dari Kampung Narum, Kampung Dagang, Kampung Pemindahan Marudi, RPR Sungai Pasir, Rumah Jimbau Gudang dan Rumah Jamik Setapang A. Ini ada wakilnya daripada Rumah Panjangnya akan ambil barang tumbak naik Rumah Panjangnya, agih di Rumah Panjangnya. Beliau ditemui pemberita pada program bantuan #KitaBersama RTCares di Dewan Terbuka Surau Nur Ihsan, Kampung Pemindahan Marudi yang disempurnakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Marudi merangkap Menteri Muda Kerajaan Tempatan Datuk Penguang Manggil. Datuk Penguang turut menyumbang sebanyak 100 bungkus bakul makanan kepada penerima pada program tersebut. Baik, dengan itu sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan Alif.